Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, untuk connectkan wifi, sekiranya wifi dah bertukar lah, nak masuk dengan password. So, kita nampak kat sini lambang wifi ni pangkah. So, klik OK. Pergi dekat COM. Klik OK. Pergi dekat wireless connection. Okay, so dia connecting ni. So, ada problem lah. So, kita try masuk kat sini. Kita masukkan password yang baru. So, kalau tak biasa dengan produk ZK, untuk masuk ni, kalau kita tekan ni, huruf lah. Kita tengok kat sini kan. Ha, ni huruf. Okay. So, ini huruf. So, kalau nak back ni, back kat sini. Untuk cancel kan. So, untuk tukar ke huruf ni lah. Tekan sini. So, dia akan macam ni lah. Ada tulis E, E. So, untuk masukkan password baru, kita just macam handphone lama dulu. Kita tekan ni 4 kali Z. Z, E, S, H. So, sekiranya password ada simbol, boleh tukar. Pergi ke sini, ada nampak simbol. Okay. Simbol saat dia tulis kosong. Equal to comma, dot comma, so maknanya comma lah. So 8 dot alias. So alias, kalau nak alias tekan nombor 8 contoh. So dan banyak lagi lah simbol. Tekan next kat sini. So untuk password ni kita letak nombor, kena pilih nombor 3, 2, 1. Lepas dah settle, klik OK. OK. Alright. Itu saja sekiranya dia berjaya connecting. So, settle lah. Sekian. Terima kasih. Okay. Ni dah connected. Itu saja.